السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري وسل لي أمري وحلو لنقدة من لساني يفقه قولي أما بعد شكوك هذا الله سبحانه وتعالى كان بدا ملايني Sama-sama kita berkumpul di suara kita untuk kita sambung pengajian kita yang telah lalu. Daripada tafsir surah Al-Baqarah yang telah saya atau kita tinggalkan pada sesi yang lalu. Pada ayat 115. Ya. Di mana firman Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahil Mashriq wal maghrib ma tuwallu fasamma wajhullah. Inna Allahu wa alim Yang bermaksud Dan bagi Allah Ta'ala itu Timur dan Barat Walillahi dan bagi Allah Ta'ala itu Al-Mashriku ya, Timur Wal-Maghrib dan Barat ya. Al-Mashriq daripada perkataan Syaraqah ya. Tempat naik matahari lah ya Al-Maghrib daripada perkataan Ghoroba Yang ini tenggelam, tenggelamnya matahari ya. Al-Mashriq tempat timbul matahari Al-Maghrib tempat tenggelam matahari Dalam bahasa Melayu kita Timur dan Barat lah ya. Jadi timur ke barat ke Hatta Tempat-tempat yang lain Utara, selatan ya, Semua adalah bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya. Fa aina ma tawallu fa samma wajhullah. Ke mana sahaja kamu menghadapkan wajahmu. Fa samma wajhullah. Di situlah wajah Allah. Ya, Allah Taala ada di situ. Inna Allah wasi'un alim. Sesungguhnya Allah Taala itu maha luas lagi maha mengetahui. Ya. Zahirnya macam itulah terjemahannya maksudnya ya. Dan saya dah sebut akan sebab nuzul ataupun sebab diturunkan ayat ini ialah kerana sebahagian para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat pada malam hari dalam keadaan gelap gulita. Tidak tahu kiblat sebelah mana. Ya. Sebab itu bila kita belajar syurut sihatis -salat, syarat sihatis solat, syarat-syarat sah solat, mesti ada dinyatakan peristiwa ini. Terutama dalam segmen menghadap kiblat. Syarat asal solat tu ada lima kan. Ya, suci daripada hadah kecil, dah besar, suci daripada najis, ada badan, pada pakaian, dan tempat solat atau tempat ibadah. Menutup aurat, masuk waktu menghadap kiblat. tak? Jadi hak segmen menghadap kiblat tu Wajiblah hadap kiblat. Soalnya macam mana nak hadap kiblat tu? Adakah dengan benar-benar kita yakin kiblat ke mana-mana arah? Ataupun cukupkah sekadar zon sangkaan saja? Kiblat tu adakah kita betul-betul nak menghadap ke Baitillahil Haram atau memadai kita menghadap ke arah Makkah saja? Ya. Di mana saya telah menghuraikan segala-galanya pada sesi yang lalu, ya. ala kulli hal menghadap kiblat itu wajib. Soal nak hadap ke Baitullahil Haram, nak hadap ke arah Mekah bagi orang yang berada jauh daripadanya itu uh, memanglah tidak disepakati oleh para ulama. Nah, tapi kena hadap ke sana jugalah. Ya. Guko hmm. mana pun kena hadap ke situ jugak. Melainkan dalam setengah-setengah keadaan. Ya, saya dah sebut keadaannya ketika sakit ya. Tak ada orang nak hadapkan kita Semayang je lah ya. Ketika bermusafir Di atas kenderaan dalam solat-solat sunat Tak wajib hadap kiblat. Ya. Contoh nak pergi Johor Baru Bawa kereta, nak solat dalam kereta Sunatlah lah, wajib tak boleh ya, Wajib tak boleh semayang di atas kenderaan sebegitu Hari ini yang dibenarkan hanya dalam kapal terbang saja. Adapun dalam kereta, atas motor tak boleh kerana kita tidak menghadap kiblat solat fardu wajib hadap kiblat musafir ke tak musafir ke tapi kalau solat sunnah kalau bermusafir di atas kenderaan pula tu ada kelonggaran untuk kita tidak menghadap kiblat jadi adalah setengah-setengah keadaan setengah-setengah circumstances kita tak diwajibkan menghadap ke arah kiblat ya ketika berperang ada setengah, setengah keadaan juga tidak diwajibkan menghadap ke arah kiblat especially ketika peperangan sengit berlaku perang ni sengit macam mana pun kena solat ya Lepas itu Nabi SAW sebutlah hadiah Abi Dawud daripada Ibnu Omar solatul khawfi raqatun ala ayyihalin kanat Semayang dalam keadaan peperangan yang sengit satu rakaat saja walau bagaimanapun ia berlaku hak tua sungguh sungguhlah satu rakaat cukup boleh semayang sambil berlari boleh semayang sambil uh, berlawan dengan musuh boleh semayang sambil merangkak boleh semayang macam-macam tu pula janji dia niat dia semayang dia buat macam mana ya ana pun tidak tahu <tiga> tapi dalam konteks-konteks biasa kena semayang macam biasalah ada kiblat adalah tata caranya ada banyak sekurang-kurangnya empat Tata cara solat al-khawf. Hak-hak paling basic lah. Maknanya banyak lagi. Ya. Kalau musuh duduk arah kiblat, macam mana nak solat? Kalau musuh tidak berada di arah kiblat, macam mana nak solat? Ya. Kadang-kadang semayang sama-sama. Sohok depan ikut imam dulu. Sohok belakang ikut imam separuh. Hak ni sujud dulu, ya duk diri dulu. Sama-sama angkat takbir. Tapi, bila hak ni rokok, dia tak rokok lagi. Hak ni bangun rokok orang depan turun sujud, dia tak sujud lagi. Ha, bila hak depan naik, rakak kedua, ambo ha, dia turun. Ha, jadi macam-macam cara semayang ketika peperangan. Mana boleh semayang satu pattern aja? Nanti musuh datang, nanya. Sama-sama hak -sama tak takbir. Tapi seorang depan tu, rokok dia tak rokok lagi belakang. Ha, kan? Pokok musuh datang. Hak sujud, tak turun lagi. Ha, bila hak tu naik rakak pertama, dia pula turun. Hak ni pula jaga tunggu dia naik. Ya, macam lah. Ada macam tu. Ya. Hmm. Ada kalanya dia semayang dua rakaat bersama imam. Lepas tu, dia pergi ke tempat masing-masing, dia sambung lagi dua rakaat. Hak lain pula mari semayang, dua rakaat bersama imam. Bila imam salam, ha, baru dia semayang sendiri-sendiri dua rakaat. Eh, macam-macam tuan. Ada enam tujuh cara salatul khawf yang waris daripada Nabi SAW yang dibahaskan dalam buku-buku fiqh. Tapi awak paling masyur empat lah. Dua keadaan ketika musuh tidak berada di arah kiblat dua keadaan ketika musuh berada di arah kiblat adalah tatacaranya uh, mana adalah waktu-waktu kita tak ada kiblat tu uh, tapi the rest of the time mesti menghadap ke arah kiblat ya. jadi sahabat ni malam-malam kata Amir bin Rabi'ah la Sunan Abi Dawud uh, dia tak tahu kiblat kat mana ya jadi bila tidak tahu masing-masing berijtihad masing-masing ya aku rasa kiblat kat ni kau ni pula kata aku rasa kiblat kau ni. Maka kata Amir, fa salla kullu ahad minna ala hayali. Masing-masing semayang ikut arah kiblat masing-masing. Mu kata kau ni mu main kau ni ya. Aku tak boleh ikut mu. Ya, dalam bab kiblat kita tak boleh ikut orang. Kalau kita yakin kau ni, kita kena ikut kau ni. Ya. Jadi masing-masing semayang masing-masing timbul soalan pula depa ni semayang berjemaah ke semayang seorang-seorang ya. Ada kata semayang berjemaah lah. Eh, macam mana semayang berjemaah? Kiblat lain-lain? Eh, boleh je. Ada semayang kata tak, dia pun seorang-seorang. Eh. Tak tahulah macam mana dia semayang. Tak dinyatakan dalam nas. Nah, tapi macam tu. Bila dia balik esoknya tu, ataupun selepas daripada itu, nah, dia beritahu Rasulullah SAW. Dia beritahu lah cerita begini-begini. Nah, jadi, diturunkanlah ayat ini. Ya. Menghadap ke mana-mana pun, sama saja. Nah. Hmm. Sama di disitulah wajah Allah. Maksudnya kamu tetap menghadap ke arah kiblat Dan tidak ada masalah sama sekali. Ya. Ha. Pasal apa dia kata begitu? Ha. kerana sebenarnya bila kita semayam uh, Nabi SAW menyatakan kita menghadap ke arah Allah. <Sess> Iza qawma hadukum yusalli fa'innahu Sorry. Uh, Hadi Jabir daripada uh, Dia akan asal muslim daripada Jabir. Ya. Huh? Hmm. Ini kita belajar dalam fiqh semayang. Uh, dilarang meludah ke hadapan bila solat. Ha, uh, kenapa? Karena Nabi kata, "Idza qama hadukum yusalli fa inna Allah qibala wajhihi." Wala yafsuqanna an yaminihi wala bayna yadayhi walakin an tahta rijlihi al-yusra. Fa in badar bihi badiratun, sorry, fa in ajalat bihi badiratun Faliakul hakaza walau wasau ba'dahu bak ba'da. Nabi kata bila seseorang kamu bangun untuk solat, ia menghadap ke arah Tuhannya. Hmm. Maka janganlah dia ludah sebelah hadapannya, karena dia menghadap Tuhan tu. Huh? Ha? Jangan juga sebelah kanannya, depan ulama kata sebab kita menghadap Allah, kanan sebab malaikat ada. Tapi Nabi kata beluk kiri. Ya, boleh jadi malaikat hak kiri pun balik duk mari duduk belah kanan. Tak ada belah kiri. <guluh> boleh jadilah, ya. Kemudian dia tutup dengan kaki kirinya. Tengah-tengah sembahyang berjemaah. Kan? Rasa nak ludah, boleh ludah. Lepas ludah tu kambus dengan kaki kiri tutup makan kiri, kiri. Ya. Tapi jangan buat kat surau pula. Jangan buat kat masjid pula. Hmm. Inilah konteks dulu. Sebab Nabi SAW dan sahabatnya semayang dalam masjid, lantainya pasir. Mayang pun pakai kasut, pakai selipak, pakai sandal. <laughs> ya. Hari ini tak sesuai lah tuan-tuan. Ada benda dia fix sampai bila-bila macam tu. Tapi ada benda, ada nah berubah. Ha, jadi hari ni kita dah tak semayang atas pasir. Janganlah ludah kat kiri pula. Ha. Tapi Nabi ajar hak lain. Lepas tu Nabi sebut juga. Fa'in ajilat bihi badiratun faliakul haqazal lawa sawbahu ba'dahu ba'dal. Kalau tak nak ludah, lap dengan ujung baju kamu. Dengan pakaian kamu. Dan lipat-lipatlah ha, pakaian itu. Ha, maksudnya bolehlah kita guna ujung lengan kita ataupun kita ada sapu tangan ha, ni saya sapu tangan ni ha. Ha, tengah nak ludah ambil sapu tangan ludah Okey je ya? tak nak bersin ke tak nak bersin macam tu ambil tutup lah. Kan? ha. tu dulu ada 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 seorang ustaz dia kata uh, Diajar beberapa belas perkara Kalau kita buat, boleh jatuh miskin Salah satunya ialah Mengelak muka dengan Atau mulut Atau ludah kita, atau peluh kita Dengan lengan baju Saya so, buat dah berdulu Tak miskin-miskin pun Repet Terkenal juga orangnya Dulu pernah jadi calon pas di sebuah negeri Saya pun personal messenger dia. Ustaz nak minta dalil Ustaz. Dia bagi kulit buku saya. Saya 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 tak nak kulit buku. Buku tu kat kampung saya memang belajar pun dulu. Saya tak belajar lah. Tapi ada Ustaz mengajar. Memang saya tahu benda tu. Sangat laba labah dalam rumah tak boleh. Nanti rezeki sempit. Tengah-tengah matai tenggelam jangan duduk depan pintu. Rezeki sempit. Malam-malam jangan biar pinggan dalam sinki. Nanti rezeki sempit. Pasuh terus. Sama Nabi dulu ada singki lah. Ya. Apa lagi eh? Banyak lah. Berbelah-belah. Ini khurafat. Ya. Ingat semua buku tu betul lah. Tak ada lah. Ada benda tak betul. Macam baru-baru ni. Saya ada sebutlah satu kuliah. tentang makan daging, makan daging 40 hari hati jadi keras. Kalau tak makan pula akhlak jadi buruk. Eh, tak makan daging boleh jadi orang jahat tau. Siapa cakap macam tu saya kata. Adalah seorang hamba Allah ni. Ustaz juga. Dia tulis di wall dia lah. Saya tak kenal siapa Hasan tapi dia menghina ulama ni ulama Imam Ghazali buat mari hadis ni la like ni hm. hadis palsu eh? tak kisahlah duk la like lah apa pun ulama kita yang lain dah update al Imam al Munawi rahimahullah dalam Faidul Qadir dia buat mari hadis tu hadis tu tidak sahih malah terlalu palsu sorry malah terlalu daif is a very weak hadis dan sebagai ulama memasukkannya dalam list hadis palsu dan dia ada dalam buku-buku syiah. Saya buat carian, ada empat sekurang-kurangnya buku syiah yang memuatkan hadis-hadis berkenaan. Bukan satu hadis, bukan dua hadis. Banyak hadis pasal makan daging. Syiah kita tak heran lah. Dia pun tak ambil berat pasal facts, pasal fakta. Hadis ni tak sahih pun tak apa. As long as, kuala Ali, kuala Fatima, kuala Ali Baik. Ini sunnah bukan begitu. Ha? Jadi saya kata jangan jadi AADK. AADK ni agensi anti darah kebangsaan. Ya. Kan. ADK ni asal ada dalam kitab. Ya. Hmm. Jadi yang tak betul tetap tak betul. Kita di universiti memang kita mementingkan fakta. Saya tahu lah awak belajar tradisional aliran pondok, saya tahu. Kan? Ha, tapi jangan nak nak suruh kita ikut cara dia. I am very sorry to say, orang belajar pondok ni dia telan aja. Ha? dia tak kritis. Dia tak ha? kalau dia kritis pun kena marah tok guru dia nanti. Pasal dia memang uh, metodologi dia memang macam tu. Prinsip dia macam tu. Apa yang ada dalam buku, apa yang tok guru cakap memang dia kena terima. Jawab, hmm, jawab kau balik kampung kau, tak boleh belajar pondok aku. Dia macam tu. Ha? Tapi kita bukan begitu. Lagi pula makna hadis itu logik ke? Tak makan daging akhlak jadi jahat, jadi buruk. Makan daging hati keras. Jadi saya kata Abu Jahal, Abu Lahab dulu dia akhlak buruk pasal dia tak makan daging lah tu. Ya. Yeah. Logically pun kita boleh fikirlah. Allah Taala bagi tak akhlak. Majid surau tiap-tiap malam baca surah Al-Mulk. Ha? Yeah. So ni tak tak buat lagi lah. Yeah. Ya? contoh cara sebulan Quran tu wa kunna law wa qalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir hmm. orang masuk neraka ni sebab dia tak guna akal mereka. Ya. Ha jadi kita pun Allah Taala bagi uh, otak kan bagi akal. Ya. Hmm. Ni dia panggil the our brain is three pound superpower that rewarded by Allah. Otak ni ialah 3 pound super power yang Allah Taala beri pada kita. Ha. Jadi kalau benda berat-berat pun manusia boleh fikir, boleh buat komputer, boleh buat itu, boleh buat ini. Ha. dan inovasi dalam dunia hari ini maju dengan sebab otak lah. Takkan benda simple macam tu pun kau tak boleh fikir. Kan? Fikirlah sikit, janganlah jadi macam robot sangat. Tak hadis tu pun dah tak betul. Tak makan daging, akhlak jadi buruk, makan daging hati jadi keras. <coughs> Nonsense lah logically unlogic. Secara logiknya tidak logik. Jadi kalau hadis-hadis macam tu, tak saya macam pun. Ya. Hmm. Hmm. Saya di universiti memang dulu saya ajar fik makan dan minum. Hmm. Di surau pun ada saya ajar fik makan dan minum. Jadi kita tahulah benda-benda seumpam itu tak betul. Hati manusia ni tak ada kena mengena apa yang dia makan. Dari sudut jenis-jenisnya. Tu makan daging ke, makan ayam ke, makan sayur ke, makan itu ke, dia tidak mempengaruhi kejiwaan, kerohanian, kebatinan seseorang. Orang kata makan daging dia susah nak dekatkan diri pada Tuhan. Itu from Hinduism. From Buddhism. Tak makan makanan berdarah. Ini disebut oleh Imam Al-Qurtubi Rahimahullah dan tafsirnya. Itu tasawuf yang bawa main. Dia has nothing to do with Islam. Ha. kita hendak nak kuatkan dalam rohani, ah ha, jangan makan benda berdarah. Try tak makan 40 hari, jangan kaya, makan jangan makan daging 40 days. Kita akan rasa uh, rohani kita kuat. Ah ha. mungkinlah syaitan duk tiup buat -tiu, rohani jadi kuatlah. Islam tak ada. Nabi <tuh -tuh. kata dalam Qur'an Tabi Rahimah Allah, kana an-nabi wa ashabuhu yaqulul almahwa wal anam, thumma yakhrujuna ila as-salah. Nabi serta sal para sahabatnya makan daging makan makanan yang bagus-bagus kemudian dia pun pergi solat. Tak ada kena mengena dia tidak mempengaruhi keimanan, kerohanian apa-apa yang berkaitan agama. Yang mempengaruhi ini kalau mu makan khok haram, ah, tu tak boleh. Tahu khok haram. Haramlah. Ah ataupun memakan benda-benda syubhah. Ah tu memang betul lah boleh gelak hati, boleh akhlak buruk, mungkin-mungkin. Tapi sekadar the type of the food dia tidak mempengaruhi apa-apa. Dia bukan soal saya tak respect Imam Wazali atau mana-mana ulama. Ia isu fakta. Ia isu hadis. Jadi kalau kau faham dan kau belajar prinsip itu, tak ada masalah lah. Ya, bukan kita nak degrade mana-mana. Tak. dan benda ni memang kita belajar di universiti. Ya. jadi hak syiah tu terlepas masuk dalam buku Imam Ghazali. Apa yang kita boleh buat? Yang, kita, yang boleh kita buat ialah kita tahu lah. Ha, macam Imam Munawi kata kan. Ha, Imam Ghazali buat mari hadini ni. Hadir ni tidak sahih. Malah terlalu da'in. Ha, malah Al Imam Ibn Jazi memasukkannya dalam maudu'at. Jadi ulama kita sendiri yang update. Bukan Ustaz ha, ya. You know? Diam teguh dia. Tak <laughs> ha, Saya kata boleh nak tegur orang ni. Tapi bagi strong judgement lah. Strong argument ha, Bagi kita check dulu Check dulu betul ke salah ha, Kalau saya salah okey salah ha, Tapi Setakat nak bawa mari hadis ha, Belum tentulah ya. ha, Baik Balik pada yang tadi Pasal apa pergi kat makan tu ya Aisyah lah ha, Jadi dalam ilmu ni Tuan-tuan kena ada prinsip yang betul Bukan soal kita Berbanyak ilmu yang kita ada Ilmu sikit pun tak apa Ya saya belajar, sini saya ajar tafsir. Kalau saya nak bagi cepat habis surah Al-Baqarah, saya ajar aja, pom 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 habis. Satu hari maybe satu kuliah saya boleh tafsir satu muka surat pun. Tapi kita kadang satu ayat satu kuliah, satu ayat satu kuliah. Ini lagi 30 tahun tak habis surah Al-Baqarah ni. Tapi saya ingat apa yang saya kongsi dengan tuan-tuan merangkumi, komprehensif. Ada sentuh sana sikit, ada sentuh sini sikit. Kan? kita belajar di majlis surau ni santai-santai je. Kita tak ada silibus. Kita pun tak ada peresoh. Sekadar kita nak faham sedikit ilmu, malam ni dapat satu poin, dua tak apa dah. Ha, jadi sambil kita belajar, kita betulkan fikiran kita, kita ada mindset yang betul. Ha, di samping kita boleh perbaiki lah ibadah kita sedikit demi sedikit. Ya. Ayat ni kalau nak diikutkan, saya boleh sebut sebab nuzul je. Saya tak perlu nak hurai lebih-lebih. Ya tak? Ha, tapi kadang-kadang kita nak faham. Kisah tu macam mana? Apa hubung kaitnya? Ya. Ha, sebut hadis Amin bin Rabi'ah cukup lah. Tak payah nak sebut hadis Jabir, pasal ludah lah apa lah kan. Tapi dia ada hubung kait, kita sebutlah sikit. Hmm. Ada surau memang dia kejar sini bos. Tapi biasa belajar fiqh lah. Saya ingat saya ajar di, di ada surau tu, ajar surau ajar fiqh. Kan. Ajar fiqh lah, fiqh ibadah kan. Ha, tu laju sikit lah. satu bak, satu bak. Ha, pasal dia pembelajaran berpusat memang betul uh, nak, nak habiskan. Ha, tahun ni kita belajar taharah bagi habis. Kita okay, apa, kita speed. Ha, lagi satu fik ni dia tak tak berjela-jela, tak jawab basic, betul, betul kita hurai sikit. Ada soal jawab, boleh tanya. Hmm. Hmm. Tapi belajar tafsir, belajar hadis, saya suka kerana ia mencakupi skop yang banyak. Bila kita baca satu ayat Quran, kita boleh touch so many topics. Kita boleh sentuh banyak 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 benarlah ya. Hmm. <coughs> Jadi balik pada yang tadi. Jadi saya tanya dia. Mana dalil? Dia bagi kulit buku kat saya. Saya kata kat dia. Saya bukan nak kulit buku. Saya nak dalil. Dia kata dalil tak ada. Yang ada, buku. Buku ni memang dipelajari di mana-mana. Itu saya tak tahulah. Belajar kat mana-mana pun. Kalau kita sebar khurafat. Sebenarnya tidak ada kena mengena rezeki dengan hal seumpama itu. Itu daripada Feng Shui. Buddhism. Ya. Hatta ia telah berlaku pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kalangan ahli-ahli jahiliyah. Kalau dia dengar burung hantu, ah ha, tu benda buruk nak berlaku. Ya. Mereka sebelum bermusafir, dia akan keluar melihat burung-burung yang ada di sekitar rumahnya. Kalau burung tu terbang ke arah kanan, oh hari ni hari bertuah ni. Kalau aku berniaga lah, untung ni. Kalau aku keluar untuk satu hajat, je, okey. Kalau tak ada burung kat luar, kadang, -kadang dia beli burung sendiri. Dia akan lepaskan bila dia nak keluar untuk suatu hajat yang besar. Dia lepaskan. Itu dia panggil tatayuk. Ha? Itu itu amat diketahui. Sehingga Nabi kata, La tiarata. La tatayur fil islam. Nabi kata, tidak ada tatayuk dalam islam. Nak buat benda lepas burung. Nak kontek Nabi dululah. Nak kontak hari ni macam-macam lah. Macam-macam bangsa, macam-macam jenis khurafat dia ni. Ha? Hmm. Pasal apa dia kata kalau buruh hantu, kalau dia keluar bunyi, nasib tak baik? Pasal apa? Sebab mereka menganggap burung hantu ni dia ada ruh orang-orang yang telah mati. Dan ruh itu adalah ruh orang-orang yang jahat. Yang tak hak tak duduk aman lah dalam kubur ke mana, dia lari pergi duduk dalam uh, burung hantu. Jadi kalau dengar suara burung hantu, oh ini tak baik ni. <tosok> dia panggil konsep-konsep kesialan. Kita tak ada. Ya. Islam tak ada. Ya. Tak ada buat begini sial, buat begini sial, buat begini murah rezeki, buat begini tak ada. Tak ada. Ya. Hmm. Kalau kita masih ada prinsip itu, ha, maksud kita masih ada khurafat-khurafat lah yang tertanam dalam jiwa kita. Yang kadang-kadang orang tua-tua kita dulu yang duduk tanam benda ni pun. Hari ni orang tak percaya dah benda-benda khurafat sempurna itu. Ya. Selain daripada ia bercanggah dan agama, memang dia memundurkan otak dan minda kita. Kerana ia tidak ada kena-mengena sama sekali. Ya. Hmm. Konsep rezeki yang diajak oleh Allah Ta'ala dalam Quran dan juga Rasulullah SAW dalam hadinya berbeza sekali dengan konsep-konsep kesialan seumpama itu. Jadi kalau ustaz pun boleh terlibat dengan benda-benda macam ni, percaya bulat-bulat, apatah lagi orang biasa macam kita. Kan? Ha. Ha. Ha, jadi kita perlu uh, bersihkan ya. Ha, jadi kata lak tangan tak boleh. Macam mana kamu kata lak hidung, lak peluk, lak muka dengan ujung kain baju membawa kepada kefakiran sedekah yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nampak sangat mu ni mengarut. Ya. Betul tak? Kita belajar fik lain, tiba-tiba mari benda-benda seumpama -benda itu. Oh, memang marahlah kan. Sana betul kalah. Ya kita mengajar orang ni mudah-mudahan dapat saham esok-esok dapat pahala ya boleh jadi modal kok -kuk amalan kita ni bukan banyak mana pun adalah kebaikan yang kita buat kerana, kerana mengajak masyarakat ke arah yang baik tiba-tiba kita gajah hok benda khurafat pula ha ha merosakkan orang lain ya ha? Jadi Nabi ajar ya. Ha, kalau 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 tak boleh ludah kaki, kaki kiri mungkin ada halangan-halangan tertentu, kamu boleh ludah pada pakaianmu. Pada kain bajumu. Pada kain sapu tanganmu dan seumpamanya ya. Hmm. Kemudian okey ya. Ha, insya-Allah. ha, jadi nak cerita begitu ya. Eh? Ha, adat kiblat e, wajib. Ha, jadi ayat ni turun kerana hal berkenaan ya. ha, <koro> baik, malam malam ni saya nak baca ayat selepas tu. Cuma kita ni sikit. Ya. Ada nak tanya apa-apa tak? Tak ada. Wa qala attakhadha Allahu walada subhanahu ballahu ma fis samawati wal ard. Kullun lahu qanitun. Saya saya masuk sikit je ayat ni. Dan mereka berkata waqalu dan mereka berkata orang kafirlah non muslim musuh rasulullah sallallahu pada waktu itu secara umumnya secara khusus ni orang yahudi ha kita duk bincang daripada dulu orang yahudi lagi ni ha apa kata orang yahudi pada rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqalu takhazallahu walada mereka berkata yahudi baik kristian baik Orang Yahudi dia kata Uzair anak Allah. Orang Kristian dia kata Isa anak Allah. Mereka tu orang Yahudi, orang Kristian lah. Orang ahli kitab lah ya. Kita langkotik ahli kitab lagi ni. Mereka kata apa? Ittakhazallahu walada Allah Ta'ala ni ada anak. Maka Allah Ta'ala jawab balik. Subhanahu maha suci dia. Ya. Ballahu ma fis samawati wal ard. Allah Ta'ala ni anak tak ada. Tapi seluruh makhluk-makhluknya adalah baginya. Yang ni perlu tunduk kepadanya. Ya. Di langit dan di bumi. Kullun lahu qanitun. Setiap satu daripada makhluk-makhluk itu. Kepada Allah Ta'ala lah. Mereka qanitun. Mereka taat. Mereka berdiri menghadapnya. Mereka beribadah kepadanya. Ya. Ayat ni Allah Ta'ala nak menafikan dawan orang-orang ahli kitab di kalangan Yahudi dan Nasrani bahawa Allah Taala itu mempunyai anak. Ya. Dan ini bukan hanya dakwaan yang ada pada mereka. Kalau kita belajar agama-agama yang lain macam-macam jenis anak Tuhan. Tuhan ada anak, Tuhan ada adik-beradik, Tuhan ada sepupu sepapat. Bukan Tuhan saja, depa tu Tuhan juga. Alih-alih ada agama yang depa punya Tuhan more than 1 million. Betul? Dulu saya bagi kursus 3 hari. Satu hari kursus tentang agama Kristian. Satu hari kursus tentang agama Hinduism. Satu hari kursus tentang agama Buddhism. Sebab di Malaysia memang agama selain Islam 65%, another 35% ialah patulah agama Hindu, agama Buddha, agama Kristian. Yahudi tak belajar sebab Yahudi tak ada di Malaysia kot. Jadi orang Malaysia ni tiga agama ni ya. Hmm. Di kalangan tiga ni tuan-tuan Walaupun depa pun ada fractions, depa ada mazhab dia juga. Jangan ingat Yahudi, jangan ingat uh, Buddhism satu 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 standard je. Huh, tak ada, depa pun ada banyak fraction dia panggil. Ada ada banyak pecahan. Kita panggil mazhab lah ya. Ha, Hinduism pun sama. Ha, dia ada a lot of fractions. Dia ada kadang-kadang tak sama antara satu puak pada satu puak yang lain. Ya. Hmm. Ada di kalangan mereka yang dia punya kepercayaan Tuhan sampai 1 million apa tak sampai 1 million Tuhan ada anak, ada kakak, ada adik, ada mak, ada sepupu sepapat. Ya tak? Masalahnya hak ni pun Tuhan juga. Kan? Lepas tu ada Tuhan, ya ikut makhluk. Ada Tuhan jaga pokok, ada Tuhan jaga batu, ada Tuhan jaga pak, ada pantai, ada Tuhan jaga tu. So, everything dekat kita ni ada Tuhan jaga belaka. Oh, itu-itu memang more than 1 million lah. Hmm. Sebab tu kadang-kadang kita lalu di setengah pusat ibadat mereka macam-macam gambaran Tuhan ni ada. Betul tak? Kalau ada di dia punya temple tu pun atau tempat ibadat dia tu pun ada macam beratus-ratus kepala lah Tuhan ke apa kan. Itu kepercayaan mereka lah. Ya. You know? Kita cuma nak bagi pendedahan bukan nak rendah-rendahkan mereka. Tidak, itu mereka punya hal lah. Ha, tapi nak cerita begitu. Bukan kata, ada anak, bukan kata dia tak Tuhan anak saja ke? Yahudi Kristian dia tak macam tu je kan? Tuhan ada anak. Tapi kalau agama-agama yang lain... Lebih teruk. Juta Tuhan. Jadi Allah Ta'ala kata... Subhanahu... Maha suci Allah. Ya? Subhanahu... Maha suci Allah. Allah Ta'ala... Mensucikan dirinya. Bukannya dalam ayat ini... Banyak lagi dalam ayat-ayat yang lain. Malah Subhanallah... Subhanahu... Atau Subhanallah adalah antara zikir yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dalam hadis Muslim daripada Abu Zaid, Nabi ditanya, "Manakah satu zikir yang paling disukai Allah?" "Ya Rasulullah, ma al-kalami ila Allah." Ya. Hmm. Ya Rasulullah, manakah kalam, kata-kata yang paling dicintai Allah?" Ya. Nabi kata, "Subhanallah wa bihamdi." Subhanallah wa bihamdi. Maha suci Allah dengan kepujian-kepujiannya. Ya. Kalau kita belak dalam Al-Azkar, antara hadis terawal, yang Nawawi bawa hadis tu lah. Zikir yang paling disukai Allah ialah Subhanallah wa bihamdi. Ya. Hmm. Kemudian adalah lagi yang lain. Siapa cuba baca Subhanallah wa bihamdi, ya? Allah Ta'ala bagi... Uh, 10 pahala ha? hadis Sa'ab bin Abi Waqqas ha? ini ha? diriwayatkan dalam sahih Muslim ayy ajiz ahadukum ayaksib kullu yawmin alf marrah alf hasanah nabi kata tidakkah kamu lemah tak mampu untuk mendapat satu hari seribu pahala seribu kebaikan ya Kemudian Nabi kata, Maqala subhanallah wa bihamdi ata pemakalah subhanallah mi atamarrah kutibalahu 1000 hasanah. Mula Nabi tanya, "Eh kamu orang ni tak takleh tak dapat ke 10, 1000 pahala satu hari?" Nabi kata, "Katalah subhanallah 100 kali. Kamu akan dapat 1000 pahala sebab sekali sekali sebut 10 pahala. Subhanallah, eh 10 dah dapat. Subhanallah, eh 10 dah dapat. Ah, ha, 100 kali 1000 pahala. Dapat? ada baca 100 kali satu hari saya baru tahu malam ni ustaz esok saya baca <laughs> subhanallah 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 sebab itu selepas solat kita diajar supaya tasbih subhanallah bukan supaya kita terhenti waktu solat tu saja kita baca all the time lah cuma hok lepas solat ni hok standard tiga-tiga tiga. yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang disunahkan oleh Rasulullah SAW mudah-mudahan ia satu tarbiah lah juga untuk kita Untuk kita baca pada waktu-waktu yang lain Jangan berpada dengan 33 kali tu je 33 je saya cukup tu <laughs> Kerana Ayat-ayat Quran Yang memerintah kita supaya bertasbih Ada amat banyak sekali termasuk hadir Nabi Ya Hak ni hak standard lah Hak, hak, fundamental hak, paling basic After semayang sekurang-kurang nah, Tapi pada waktu yang lain kita isi Subhanallah maha suci Allah Karena Allah Ta'ala berbangga mensucikan dirinya. Malah Allah Ta'ala mensucikan dirinya kepada orang-orang kufar yang menyatakan bahawa Allah Ta'ala ini anak Tuhan. Apa ada anak dan Dan dia telah jadi zikir yang telah diwartakan dalam syarak. The highest and top zikir. Kan? tak zikir hak highest. Hu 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 hu. Pelik ya. Tak ada. Dalam syarak The highest zikir ialah ha, zikir seumpama ini. Subhanallah wa bihamdi. Ya. Antaranya ialah ada lagi la ilah Allah apa semua tu. Ha, nanti saya sentuh lain kali. Ha, tapi subhanallah. Kita kena all the times. Ha, mensucikan Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana Allah ta'ala mensucikan dirinya dan dia suka orang mensucikan dirinya. Ya. Subhanallah wa bihamdi. Ya. Sebab itu subhanallah dia ada banyak version ada hak paling basic subhanallah hak basic sekali je tu ya sambil jalan subhanallah subhanallah buat lagu tak apa buat lagu subhanallah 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 saya buat kereta kan ataupun sambil berjalan ke kuat pun tak apa sebab kita seorang-seorang ya yang kuat zikir ni kalau kita ganggu orang ganggu orang tengah semayang tak boleh lah yang zikir lepas semayang tak perlu kuat sangat ya biasa-biasa je sebab di belakang kita masih ada orang yang solat. Ya. Sebab tu imam after salam dia disunatkan memalingkan wajah ke arah makmum. Ya. Tapi kalau seorang-seorang dalam kereta, baca buat ke mana pun. <laughs> ya. Eh. Buat lagu pun tak apa. Ya. Harus insyaAllah ta'ala. Hak paling basic lah. Subhanallah. Maha suci Allah. Jadi every time kita sebut, kita tahu kita mensucikan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala suka disucikan ya. Malah dalam Al-Quran ada banyak sekali perkataan Subhanallah ya. Ada Subhanallah wa bihamdi Ada Subhanallahil azim Subhanallah wa bihamdi ha, Itu juga saya sering baca ha, Kerana Nabi kata bila kita baca yang itu Dia berat di atas mizan Kalimatan khafifatan alalisan Sakilatan fil mizan Habibatan ilal rahman Subhanallahil azim Subhanallah wa bihamdi ya. Hadis Muslim pada Abi Hurairah ada dua kalimah. Dia ringan di atas lidah, berat di atas timbangan. Ya, berat di atas timbangan. Itu nak timbangan kita sesuatu berat. Sebab Allah Ta'ala akan timbang. Hak baik, hak jahat. Pasal manusia kan. Mana dia dibuat baik all the times. Mana dia dibuat jahat all the times. Dia mesti ada buat baik, dia mesti ada buat jahat. Confirmnya. Ya. Jadi ya Allah Ta'ala timbang lah. Kalau berat hak baik, hak jahat ada, mudah-mudahan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. SOS dia tidak melakukan dosa besar. Walau bagaimanapun dosa besar pun boleh diampunkan Allah mudah-mudahan. Ya. kan buat. Ha. Dan dia berkata berat mizan dan disukai oleh Ar-Rahman, Tuhan. Ya. Kadang-kadang Nabi baca panjang sikit. Subhanallah bihamdihi anda dakhalkihi wa rida nafsi wa wa mida Panjang sikit. Waktu dalam suhaib Muslim, Juwairiyah, isteri dia tengah berzikir pagi-pagi. Nabi keluar subuh tu, dia tengah berzikir. Nabi balik tengah hari, dia berzikir lagi. Nabi pun kata pada dia. Tadi kan, aku sekali je baca. Subhanallah wa bihamdihi anda dakhalkihi wa nafsihi wa zina wa mida Nabi kata sekali aku baca tadi nak dibandingkan hak muduk zikir banyak-banyak tadi Nabi kata berat aku lagi. Tak tu ada sebagian memanggilnya sebagai sayyidu tasbih, penghulu tasbih. Pendek je subhanallah bihamdihi maha suci Allah dengan kepujiannya. Ada khalqihi sebanyak makhluk-makhluknya. Banyak makhluk Allah kita tak tahu banyak kan. Banyak makhluk Allah ni. Ha, sebanyak makhluk tu lah. Waridha nafsihi Sebanyak redha Allah, sebesar redha Allah. Wa zinata arsyhi, seberat arasy Allah. Siapa tahu arah Allah ni berat tahu mana? Huh, tak ada siapa tahu. Tuan, Tuan, Langit dengan bumi, kursi Allah, arasy Allah. Makhluk Allah ni dah ada tiga tiga perbandingan. Makhluk eh, langit dengan bumi, cerkawala apa semua kan kursi Allah arah Allah langit dengan bumi ni kalau nak dibandingkan dengan kursi Allah umpama satu cincin dengan padang pasir satu cincin tu adalah seluruh alam ini padang pasir itu ialah kursi Allah tuan-tuan baca wasi'a kursiyuhu samawati wal ard telah luaslah telah meluaslah akan kursi Allah Subhanahu wa taala langit dan bumi nah, itu kursi Allah Kursi-kursi hmm. ini Bahasa Arab inilah kursi Tapi kursi Allah kita tidak tahu Tapi satu makhluk yang besar ya. hmm. Lebih besar daripada Seluruh alam ini Seumpama so, satu cincin Langit bumi itu satu cincin Padang pasir itu kursi Allah Tak boleh nak imagine kan Hebat ni ciptaan Allah ni. Ya. Hmm. Bumi ada sekarang pun kita explore tak habis lagi. Saintis every day do explore kan. Ha? bintang hok duk jauh-jauh tak nampak. Ada satu bintang yang dia dapat trace, bintang tu dah mati lama dah tapi cahaya dia masih ada. Oh hebat. Ilmu Allah ni kan, ilmu falak ni kan. Hmm. Ilmu falak ni ilmu yang bagus, kaji bintang ni. Untuk nak melihat keadaan planet-planet uh, dan seumpamanya. Kan? dapat kau puak-puak Hok selewing itu dia buat untuk zodiak pula. dia guna ilmu bintang untuk kaji nasib, kaji masa depan, tengok betul atau tak betul. Agama lain belaka tu, tapi mereka masuk kursi Allah dengan aras Allah Taala pula ah kursi itu satu cincin aras Allah adalah padang pasir yang besar ah boleh imagine arah Allah ni macam mana yang tanggung arah Allah Taala ada beberapa orang malaikat Berapa orang quran sebut Anak pun lupa setiap satu malaikat besar dia antara cuping telinga dengan bahu dia 500 tahun perjalanan how big the angel is berapa besarnya malaikat itu. Nabi kata Allah sebulan kurangkan kan, aras ni ditanggung oleh malaikat-malaikat dia. Berapa malaikat ah apa lupa. Dan nama saya mak balik. Ya, lupa juga tuan-tuan. Setiap satu malaikat besar. Dan sebagai ulama kata, malaikat yang paling besar ialah malaikat yang menanggung aras. Nabi kata daripada cuping telinga dia sampai bahu dia Perjalanan lima ratus tahun dan yang Muslim Ataupun Bukhari Bila kita belajar Bapak Akidah Bapak Malaikat kan Ulamak Khilaf Siapa malaikat yang paling besar Sebagian kata Malaikat itulah Hamalatul Arsh Malaikat yang menengok Arash oh, Besar malaikat ni ya. ha, Sebab itu Bila kita kata Subhanallah Zinat Arshihi Masuci Allah Seberat Arashnya Eh berat mana Arash Kita tak tahu Berat Arash ni hebatlah kita kata Zikir ni kan wa midada kalimati dan maha suci Allah sebanyak kalimah-kalimah Allah. Kalimah Allah banyak mana? Kita pun tidak tahu. Sehingga Allah Taala sebut dalam Quran dalam surah Al-Kahfi hak hujung sekali tu laukana al-bahru midada li kalimati rabbi lana fidal bahru qabla antam pada kalimatu rabbi Allah Taala kata kalau semua laut-laut menjadi tinta ataupun dakwat untuk menulis kalamku kalam Allah nescaya Lauk akan habis dulu sebelum habisnya menulis kalam-kalam Allah Subhanahu Wa Taala. Eh, kalam Allah sikit je Quran bukan banyak pun. Ini yang diwahyukan kepada kita. Kalam Allah dengan makhluk-makhluknya di sisinya tak terkira banyaknya. Lauk pun tak boleh jadi dakwah. Pasal Allah Taala ni dia dia sentiasa berkata-kata tau. Ya takallamu haitsu syaa wa mata syaa. kita belajar akidah kan. Allah Taala berkata-kata kepada siapa yang dia mahu pada bila-bila masa yang dia mahu all the times jangan ingat Allah cakap masa dia turun Quran saja sekarang ni Allah Taala tak cakap dah lah ni Allah, Allah Taala berkata-kata setiap masa ya nah, jadi nabi kata aku baca sekali hak tu macam ya, zikir pagi sampai petang ada zikir hak hebat-hebat ni macam sekali baca macam kita baca uh, separuh hari macam tu lah kan macam lain tu koda lah betul tak? Kita buat satu malam macam 80 tahun kan, 1000 bulan baru, -baru ni ada orang tanya saya ustaz, uh, ada hadis kata kalau kita semayang 4 raka'at selepas isyak ada pak pahala lain tu koda ada seorang ustaz selebriti yang famous lah menggalakkan orang semayang empat rakaat after insya tu kan dia kata siapa yang dak uh, buat empat insya empat rakaat sampai insya dapat pahala lailatul qadar kan tak saya eh? semayang tu sendiri a uh, di sisi majoriti insya yang sunnah hanya dua rakaat saja termasuk standard dalam mazhab syafi'i kenapa kerana hadis empat rakaat tu tidak sahih uh, lemah dan mungkin juga terlalu lemah ya uh, Memang memang tidak saya lah. Sementara logically main empat rakaat boleh dapat Lailatul kada. ke? Kita punya susah nak semayang bulan puasa untuk dapat Lailatul kada. tiba-tiba boleh dapat semudah empat rakaat selepas Isyak. Jadi tak ada istimewa lah Lailatul tu. Jadi kalau kita tak cek sana, tengok mana kita tahu dah. Kan? Mustahil hadis ini sahih. Kalau hadis ini sahih, dia akan overrule, overcross Lailatul kada yang sebenar. This is never happen. Benda ni tak akan berlaku. Oh. Jadi saya kata ia tidak sahih. Ia menyalahi konsep Lelah Tukoda yang sebenar dan tidak perlu sama sekali. Tapi kalau nak semayang Pak Rakaat boleh. Tapi jangan percaya akan fadilat like itu. Dan sebenarnya tak perlu semayang Pak Rakaat. Kerana di sisi majoriti semayang sunat Ba'dia ba Isyak hanya dua Rakaat saja. Yang kata Pak Rakaat ni dalam mazhab Abu Hanifah. Itu pun mereka bersandar kepada hadis yang tidak sahih malah hadis yang, yang yang yang, daif atau terlalu daif ya. Hmm. Waktu saya kata usah ustaz hari ni kena buat semakan dah cari dah sikit ya. Cek tengok betul ke. Ya? Kita belajar fiq memang semalam empat rakaat lepas isyak tak ada, dua ya? rakaat saja. Tapi nak semalam empat tak ada masalah ya, boleh aje. Ya? Tapi fadilat tu tak benarlah. lah. Ya? Senang dapat itu pada ya. Sianlah itu pada yang bulan puasa tu. Okey baik nah, Jadi nak cerita begitu Ada lagi beberapa versi yang lain Tentang tasbih Tengok betapa Rasulullah SAW Mengajar kepada umatnya Macam mana nak tasbih Kerana tasbih Ada satu perkara yang amat besar dalam syarat ya? hmm. Maka kita amat-amat dikatakan Supaya sentiasa bertasbih Subhanallah Banyak-banyak mensucikan Allah Kerana Allah Ta'ala suka ia disucikan ya? InsyaAllah Ada soalan nak tanya apa-apa tak? Nak tanya apa? Bismillah. Oh, Haji tu tak ada malam ni? Apa nama tu? Haji, Haji apa? Ismail. Mudah-mudahan. Eh? Ha? Uh, kalau tak ada soalan, saya pada event ni. Ada kawan saya buat makan. Kau dikali azab, sazim alaikum warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dulu majlis kita yang tersebut kafarah dan surah al-asr. Subhanallah, bihamdi, insyaAllah, anta astagfirullah, insyaAllah, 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 insyaAllah,